Yang saya hormati Tuan Haji Muzaldin bin Haji Muhammad, Pengurus Besar Pengurus Pada Insan di Johor, Tuan Haji Jaafar bin Samad, Penggarah Urusan Johor Skills atau Puspatri. Tidak lupa kepada semua wakil-wakil daripada pihak PBT dan yayasan daripada seluruh negeri Johor. Yang berbahagia, Dato' Imam Sami selaku pegawai khas yang berhormat Menteri Besar, Encik Sabah Abadi selaku Ketua Bahagian MIC Pasir Gudang dan juga seorang pegawai khas yang berhormat Menteri Besar, Encik G.S. Morgan selaku Ketua Bahagian Seri Gading, Encik Guna Ketua Bahagian MIC Tenggara, Encik Ali Mutu Ketua Bahagian MIC Simparagam, Encik Ragu selaku Ketua Bahagian MIC Bahagian Pulai, Encik Chandra selaku Ketua MIC Bahagian Sembrong, dan sebentar tadi Ketua Bahagian Sikijang, dan Puan Murgiswari selaku Ketua Wanita MIC Negeri Johor, Encik Subra selaku Ketua Pemuda MIC Negeri Johor. Kepada semua pemimpin-pemimpin daripada NGO-NGO India Negeri Johor, dan juga tidak lupa kepada semua pegawai-pegawai daripada agensi-agensi yang berkaitan dan juga wakil-wakil media, saya mengucapkan salam sejahtera, salam perpaduan dan salam muafakat Johor. Terlebih dahulu saya ucap terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi meluangkan masa dan hadir dalam program kita pada pagi ini, di mana pada pagi ini kita akan membuat satu soft launch kepada program Masyarakat India Berkemahiran Negeri Johor 2017. Program Masyarakat India Berkemahiran Negeri Johor 2017 ialah sebenarnya bertujuan untuk melengkapkan golongan belia khususnya di peringkat B40 dengan kemahiran teknikal dan soft skills bagi membolehkan mereka memperoleh kerjaya yang dapat meningkatkan ekonomi diri dan keluarga dan secara tidak langsung membantu mengeluarkan mereka daripada kepompong kemiskinan. Tumpuan juga diberi kepada memupuk nilai dan sikap yang positif serta menanam semangat cintakan negara di kalangan belia masyarakat India. Objektif kepada pelaksanaan program Masyarakat India Berkemahiran 2017 ialah membawa kepentingan kemahiran dan mengubah mentaliti masyarakat kepada kelas perdana dalam mengalahkan para belia dan wanita negeri Johor untuk menceburi bidang kemahiran. Yang kedua ialah memupuk dan memastikan masyarakat India di negeri Johor menguasai kemahiran, dan yang paling penting adalah meraih pendapatan hasil dari kemahiran yang diperolehi. Yang ketiga ialah meningkatkan tahap ekonomi golongan B40 serta membantu untuk mengurangkan kadar kemiskinan di negeri Johor.